Alhamdulillah saya mendapat podium tempat yang kedua, hampir-hampir untuk mendapat tempat yang pertama. Okey, dalam permulaan agak baik, saya buat good start. Pada first lap agak licin sebab track agak sedikit lembat dekat corner. And then lepas tu saya mendapat rhythm balik dan saya cuba untuk kejar rider yang dekat depan nombor 1 tu. And then saya agak struggle sebab pace untuk race tadi agak laju. And then Alvaro Carpio overtake saya and then saya just try follow. And then last 2 lap banyak overtake, and then saya cuba untuk overtake juga untuk kekalkan position saya sebab untuk dapatkan podium ini. Dan alhamdulillah saya berjaya mendapat tempat yang kedua, dan ya, saya akan looking forward untuk the next race nanti. Dan alhamdulillah saya improve saya punya mistake daripada semalam. Ini untuk Malaysia.